Tiga individu maut manakala seorang cedera parah selepas struktur kren jatuh lalu menghempam sebuah kenderaan di projek lebuh raya bertingkat Sungai Besi Ulu Kelang SUKE berhampiran puncak Banyan Persiaran Alam Damai Kuala Lumpur. Laporan lanjut bersama Nurul Husna Bukhari di lokasi kejadian. Baiklah, terima kasih. Saya kini berada di lebuh raya bertingkat Sungai Besi Ulu Kelang berikutan susulan kejadian kemalangan di tapak pembinaan lebuh raya bertingkat Sungai Besi Ulu Kelang SUKE di Jalan Alam Damai pada jam 8.45 pagi tadi. Melalui siasatan juga mendapati tiga pekerja pembinaan warga negara China meninggal dunia, dua disebabkan terjatuh dari ketinggian 120 kaki ini dan seorang lagi masih berada dan tersepit di atas binaan konkrit. Seorang pengguna yang juga pemandu kenderaan jalan raya cedera di dalam kejadian ini. Kejadian difahamkan berlaku apabila salah satu dari komponen kren gantry terjatuh dan menghempap sebuah kereta yang melalui di bawahnya. Kenderaan yang terhempap juga telah berjaya dialihkan manakala mangsa telah pun dibawa keluar. Susulan kejadian, pasukan emergency response team SUKE bersama anggota bomba telah menutup laluan trafik di kedua-dua hala untuk kerja-kerja menyelamat yang masih lagi dijalankan bagi mengeluarkan seorang lagi mangsa yang masih tersepit di atas binaan konkrit ini. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof baru saja meninggalkan lokasi selepas mengadakan lawatan mengejut sebentar tadi kira-kira jam 12.10 tengah hari tadi. Oleh itu, saya Siti Nurul Husna Bukhari untuk berita RTM.